selamat sejahtera para pelajar-pelajar yang dikasihi. Cikgu harap semua pelajar sihat dan sentiasa bersemangat sepanjang kelas hari ini. Saya Cikgu Siti dari Kolej Vokasional ERT Setapak. Pada episod kali ini, tajuk pembelajaran ialah kompetensi 5 menjahit pakaian hamil untuk kursus berkod HFD1043 pakaian hamil. Dalam tajuk ini, pelajar-pelajar perlu mencapai objektif pembelajaran iaitu 1. Mengenal pasti dan menyediakan alatan serta bahan menjahit pakaian hamil dan yang kedua, menjahit pakaian hamil. Baiklah, sebelum cikgu memulakan sesi pembelajaran pada hari ini, cikgu akan tayangkan sebuah video dan cikgu berharap semua pelajar memberikan perhatian sepenuhnya. Dalam video ini, menunjukkan pergerakan mesin yang menghasilkan jahitan pada atas fabrik. Mesin jahit dan jarum tangan ialah alatan yang asas kita gunakan untuk menjahit. Tetapi sebenarnya, ada banyak lagi alatan dan bahan untuk menjahit. Mari kita lihat. Yang pertama ialah mesin jahit. Mesin jahit ada pelbagai jenis. Seiring dengan perubahan dan perkembangan teknologi, terdapat pelbagai jenis mesin jahit. Antaranya ialah mesin jahit kaki, mesin jahit elektrik, mesin jahit elektronik, mesin jahit muda alih, mesin jahit industri, mesin jahit sulam industri dan sebagainya. Cikgu akan terangkan cara pemilihan mesin iaitu pastikan mudah digunakan, harga yang berpatutan, jenama yang mempunyai perkhidmatan selepas membeli, pelbagai kegunaan, alat ganti mesin jahit mudah didapati dan dibekalkan dengan buku panduan. Kegunaan mesin jahit bergantung kepada kefungsian mesin tersebut. Mesin menjahit dan mencantum fabrik, menjahit sulaman, menjahit lubang butang dan mengemas tepi. Penjagaan mesin amatlah penting. Mesin sentiasa perlu ditutup selepas digunakan. Minyakkan mesin sekurang-kurangnya 3 bulan sekali. Servis mesin apabila perlu. Aksesori mesin disimpan di dalam kotak dan perlu patuhi cara penggunaan mengikut panduan. Berikut ialah bahagian mesin jahit dan kegunaannya. Mesin jahit tidak lengkap tanpa jarum. Oleh itu, jarum ada pelbagai jenis dan digunakan mengikut keperluan. Seterusnya ialah pemilihan jarum. Cara pemilihan jarum ialah bermutu dan tajam. Pelbagai saiz mengikut kegunaan dan jahitan biasa menggunakan saiz 7 hingga 9. Cara penjagaan jarum ialah elakkan daripada berkarat dan simpan dalam bekas jarum. Pastikan jangan mencampurkan jarum baru dengan jarum yang telah digunakan. Alatan lain seperti jarum peniti, cedar, cedar dan peretas. Bagi jarum peniti, pemilihan jarum peniti diperbuat daripada keluli berkilat dan pilih panjang dalam ukuran 2.5 cm hingga 4.5 cm. Halus dan tajam. Penjagaan jarum peniti hendaklah disimpan di dalam bekas yang berlapik. Peretas digunakan untuk menetas mata jahitan, membuat lubang butang dan menanggalkan jelujur serta menanggalkan butang. Selain itu, snipper yang digunakan untuk menggunting benang lebihan. Pastikan pilih snipper yang tajam dan mempunyai mata yang anjal dan tajam. Teknik menjahit yang betul akan memudahkan dan meningkatkan kualiti pakaian yang dihasilkan. Kita beralih kepada proses jahitan. Proses jahitan merupakan turutan langkah kerja menjahit untuk menghasilkan pakaian atau sesuatu artikel. Antara proses menjahit ialah
menghilangkan gelembung, kelim, garis leher, penyudah tepi, lengan dan kancing. Proses jahitan yang pertama iaitu penghilangan gelembung. Penghilangan gelembung ialah proses mengurangkan atau menghilangkan lebihan fabrik pada pakaian atau artikel untuk memberi bentuk dan keselesaan. Berikut ialah contoh kedek lepas dan bisu pemadan. Proses jahitan kedua ialah kelim. Kelim ialah sejenis proses jahitan yang menyambungkan dua atau tiga kepingan fabrik bagi mendapatkan bentuk pakaian atau artikel. Antara jenis kelim ialah kelim belakang kom, kelim betawi, kelim papan mesin, kelim papan tangan dan kelim lipat dinding. Kelim pada pakaian baju hamil ialah kelim belakang kom dan kelim lipat dinding. Nanti cikgu akan tunjukkan semasa menjahit almari nanti. Proses yang seterusnya ialah belah. Belah ialah satu proses jahitan di pakaian atau artikel untuk senang dipakai dan ditanggalkan. Belah boleh dibuat di garisan leher, di pinggang, di lengan dan dirusuk dengan mengikut fesyen pakaian. Antara jenis belah ialah belah kelepek sama lebar, belah slip berlapik, belah lapik kain senari, belah bekun dan belah berflaket. Proses jahitan yang seterusnya ialah garis leher. Garis leher ialah sebahagian daripada pakaian yang dikemaskan dengan menggunakan kola, kun, ropol, lapik atau sulaman. Selain itu, garis leher ini merupakan salah satu kaedah untuk menyiapkan lubang leher atau penyudah tepi dalam proses jahitan pakaian. Garisan leher ini terdiri daripada pelbagai bentuk dan dipilih berdasarkan keperluan dan kesesuaian si pemakai. Proses jahitan seterusnya ialah penyudah tepi. Apa itu penyudah tepi? Penyudah tepi ini adalah proses digunakan untuk mengukur, mengemas dan menghias hujung pakaian ataupun tepi artikel. Antara jenis penyudah tepi ialah kelepek, kun, rendah, ropol, lapik dan penjuru. Untuk loose maxi dress, penyudah tepi yang digunakan ialah kelepek melengkung dan kelepek lurus. Lihat pada jadual hadapan. Berikut ialah perbezaan kelepek lurus, kelepek melengkung dan kelepek berganda. Proses jahitan seterusnya ialah lengan. Lengan adalah salah satu bahagian pakaian yang meliputi bahagian tangan. Ia berfungsi untuk menutupi lengan dan juga berperanan dalam menghiasi pakaian dan memanipulasikan bentuk badan. Proses jahitan yang akhir ialah kancing. Kancing ialah alat untuk menutup belah pakaian atau artikel, mengekalkan bentuk asal pakaian dan sebagai hiasan. Lihat pada jadual di hadapan menunjukkan jenis-jenis kancing iaitu cangkuk dan palang, cangkuk dan mata, cangkuk dan rumah, butang katuk, butang dan lubang butang, butang dan gelungan fabrik atau rulur fabrik dan ribbon ataupun zip. Baiklah, pada segmen kali ini kita akan menjahit loose maxi dress. Semua pelajar-pelajar diminta untuk menyediakan mesin jahit masing-masing. Pasangkan benang pada mesin. Pastikan benang dipasang dengan langkah yang betul. Pelajar juga perlu beri perhatian semasa mengisi benang pada gelendung mesin. Pastikan benang tersebut tegang dan tidak longgar. Proses menjahit untuk maxi dress pertama sekali ialah menjahit penghilangan gelembung iaitu lisu terbalik. Kemudian jahit bahu mendatang. Langkah seterusnya ialah menjahit garis leher, lengan dan akhir sekali kelepek melengkung. Proses menyediakan lisu terbalik.
Langkah pertama, ambil bahagian badan hadapan. Temukan GP dan penitikan. Pastikan tanda imbang, lisu terbalik bertemu. Kemudian, bahagian garis memadan jelujur dan jahit dengan mesin. Jahit betul-betul pada garisan pemadan. Jahit sepanjang garisan pemadan lisu terbalik sepanjang 5 cm. Kemudian matikan jahitan. Jahitan jelujur, buka, kemudian tekan bahagian lisu terbalik dengan membuka ruangan ini. Tekan dengan rata dan kemas. Seterusnya, kita mencantum badan bawah hadapan dengan yuk bahagian hadapan. Proses yang sama, temukan SL dengan SL. Temukan GTH. Kemudian penitikan. Pastikan garisan pemadan yuk bertemu dengan garisan pemadan badan bawah hadapan. Setelah temukan, peniti, jelujur dan jahit mesin. Jahit di atas garisan pemadan. Setelah jahit mesin, tekan buka dan tekan klaim belakang kung menghala ke bawah pakaian. Okey, baiklah. Setelah mencantumkan yuk dan bahagian bawah badan hadapan dan bawah bahagian belakang, langkah seterusnya ialah kita akan mencantumkan bahu hadapan dan bahu belakang. Pastikan garisan pemadan badan hadapan dan badan belakang bertemu. Temukan tanda imbang, kemudian penitikan. Selepas peniti, jelujur bahagian atas garisan pemadan. Setelah jelujur, jahit dengan mesin jahit. Memulakan jahitan, pastikan matikan jahitan. Begitu juga dengan akhir jahitan. Ulang proses yang sama pada bahagian sebelah kanan.
makanan. Kemudian tekan klem bahu. Tekan buka. Seperti ini. Setelah mencantum bahu, proses yang seterusnya ialah menyediakan lapik leher. Untuk lapik leher, proses yang perlu dilakukan ialah menyediakan lapik leher, iaitu meletakkan lapik bergam di atas lapik leher di sebelah dalam. Setelah menyediakan lapik leher, cantumkan bahagian bahu lapik, iaitu SL bertemu SL. Temukan garisan pemadan, kemudian peniti jeludur dan jahit mesin. Jahit pada atas garisan pemadan. Setelah mencantumkan garisan bahu lapik, tekan buka klem belakang kung. Baiklah, setelah sediakan lapik leher, kita akan mencantumkan lapik leher pada garis leher badan. Yang pertama ialah temukan sebelah luar lapik dengan sebelah luar pakaian. Kemudian temukan garis bahu. Pastikan garisan bahu lapik dengan bahu pakaian bertemu. Dan peniti di atas garisan pemadan. Kemudian temukan garisan GTB lapik dengan GTB badan belakang. Begitu juga di bahagian hadapan, temukan GTH lapik dengan GTH badan. Samakan garisan pemadan di sekeliling lapik dan garis leher. Setelah penitikan jeludur di sepanjang keliling garis leher. Jeludur di atas garisan pemadan. Selepas jeludur, jahit mesin di sekeliling. Baiklah, setelah mencantumkan lapik leher dengan garis leher badan, perlu trim terlebih dahulu lebihan basi. Sekurang-kurangnya tinggalkan 0.6 sehingga 0.3 mm. Selepas trim, kita akan slip basi secara melengkung. Slip lebihan basi secara melengkung dengan menggunakan hujung gunting.
telah habis ni, kita akan tekankan lapik menghala ke atas lubang leher. Selepas tekan lapik menghala ke atas, pelajar perlu jahit tindih pada atas lapik bersama basi jahitan. Jahitan tindih perlulah sekurang-kurangnya 0.1 mm hingga 0.2 mm daripada jahitan di antara lapik dan juga di antara lubang leher. Setelah jahit tindih, terbalikkan lapik ke sebelah dalam pakaian. Okey, baiklah, untuk proses yang seterusnya ialah menjahit lengan. Untuk menjahit lengan, kita akan cantumkan dahulu sisi pakaian kiri dan kanan. Temukan SL bertemu SL. Temukan garisan pemadan badan hadapan dan badan belakang. Lepas peniti, jahit mesin sepanjang garis pemadan. Setelah itu, tekan buka klem belakang kong sisi pakaian. Okay, langkah seterusnya ialah menjahit lengan. Untuk menjahit lengan, langkah pertama yang kita perlu lakukan ialah jahit sementara di atas dan di bawah garisan pemadan dengan ukuran 0.3 hingga 0.5 daripada garisan pemadan. Laraskan mata jahitan mesin kepada 5. Kemudian jahit di atas dan di bawah garisan pemadan. Pastikan tarik lebih sikit benang untuk memudahkan menghasilkan kedutan pada lengan nanti. Baiklah, untuk langkah seterusnya, temukan sisi lengan hadapan dan belakang. Temukan GP, kemudian jahit mesin. Jahit pada atas garisan pemadan. Kemudian tekan klem sisi lengan. Untuk seterusnya, kita akan mencantumkan lengan dengan lubang lengan badan pakaian. Masukkan lengan ke dalam lubang pakaian dengan menemukan SL bertemu SL badan. Temukan terlebih dahulu garisan bahu dengan garisan GTL lengan. Seterusnya, temukan klem lengan dengan klem sisi pakaian. Langkah seterusnya ialah temukan terlebih dahulu garisan imbang
lengan dan juga badan pakaian. Setelah itu, barulah kita tarik benang jahitan sementara tadi untuk menghasilkan kedut lepas. Tarik kedua-dua benang atas dan bawah untuk menghasilkan kedutan yang seimbang. Setelah mendapat kedutan yang diingini, temukan GP lengan dengan GP lubang lengan. Seimbangkan kedutan di kepala lengan. Kemudian jelujur di bahagian garisan pemadan sepanjang lubang lengan. Selepas jahitan jelujur, barulah boleh jahit mesen. Lepas jahit mesin, benang sementara pada lengan boleh dibuang. Sama ada menggunakan peretas ataupun tarik sahaja benang tersebut. Cantuman lengan pada lubang lengan telah pun siap. Proses yang seterusnya adalah menjahit kelepek melengkung di bahagian bawah baju dan juga kelepek lurus pada hujung lengan. Untuk kelepek lengan, tekan terlebih dahulu, kemudian jahit pada atas garis pemadan. Untuk menjahit kelepek lurus di bahagian hujung lengan, perlulah tekan dahulu dan jahit di atas garisan pemadan. Untuk bahagian kelepek melengkung di hujung baju, jika hujung baju telah dikemas tepi seperti ini, bolehlah dilipat sekali sahaja. Tetapi, jika tidak dikemas tepi, jahitan kelepek melengkung perlulah ukuran 1+3, iaitu 1 cm untuk lipatan pertama dan 3 cm untuk lipatan yang kedua. Sebelum menjahit kelepek melengkung, perlulah ditekan terlebih dahulu, kemudian dijelujur dan dijahit mesen. Itu sahaja untuk proses jahitan loose maxi dress. Untuk menguji kefahaman semua, mari kita mencuba beberapa soalan berikut. Soalan yang pertama, terangkan secara ringkas proses jahitan bagi loose maxi dress. Soalan yang kedua, nyatakan tiga perbezaan kelepek, iaitu kelepek lurus, kelepek berganda dan kelepek melengkung. Pelajar-pelajar boleh cuba menjawab dan berbincang jawapan dengan guru dan rakan-rakan di kelas nanti. Sebelum kita mengakhiri episod pada hari ini, mari kita simpulkan apa yang telah kita belajar pada hari ini. Yang pertama, pelajar telah belajar peralatan dan bahan menjahit. Kedua, pemilihan dan penggunaan serta cara penjagaan alatan dan bahan menjahit. Ketiga, memahami proses jahitan untuk menghasilkan satu pakaian iaitu loose maxi dress. Sehingga kita berjumpa lagi di episod akan datang. Selamat maju jaya.